I knew it. You don't trust me, you know? Faham? So dia kata, I will never tell you anything after this. And dia macam sedih. So dia macam terus walk away. So I rasa macam, okay, okay. Tapi dia kena juga share apa conclusion dia. Macam dia nak buat. Macam dia nak buat untuk menangani masalah tu supaya... Okay, Nora, sedikit tanpa bocorkan demi jalan cerita. Betul. Banyak sangat kan, sebab ini cerita ni cerita macam ada misteri juga, ada sikit-sikit kat situ watak Nora sendiri. Dan juga cerita ni pasal apa sebenarnya? Okey, cerita ini sebenarnya tentang Ayu, seorang gadis yang normal, seorang yang naif, penakut, dan juga dia seorang perempuan yang lemah lembut. Dan ketika itu, cerita ini pasal satu hari je, di mana dia didatangi oleh dua lelaki misteri. Itulah berlakunya segala konflik di situ. So cerita ini sebenarnya mengisahkan tentang mereka yang ada masalah kesihatan mental lah, which is mental illness. So di situlah kita nak tekankan kepada masyarakat di luar sana betapa pentingnya lah masalah ini kalau kita tidak dirawat dan mengambil perhatian, kerana ia boleh membawa ke arah negatif sampai meragut nyawa lah. Itu sangat membimbang, sangat-sangat membimbangkan. So ini adalah salah satu cara untuk kami sebagai anak-anak seni nak contribute lah to the society, di mana diperlihatkan dan dipertontonkan betapa pentingnya masalah ini. Walaupun Nora cakap kata normal, tapi bila siapa dah tengok mesti tahu apa cerita dia sebenarnya. Jadi ini kali pertama kan, kalau tak salah, watak sebegini Nora bawa sebenarnya. Betul. Watak aksi, kalau bully ke apa semua, sebelum ni dah pernah buat. Dah pernah buat. Tapi yang ni ada melibatkan mental ni kali pertama. Betul. Kenapa pula, bagaimana Nora boleh bawa watak tersebut? Macam siapa yang Nora channelkan? Ada tak reference untuk cerita ni? Okey, di mana cerita ini kita shoot selama 10 hari waktu pandemik kan. So masa tu memang sangat suntuk. So di situlah kita berjumpa dengan cast, director untuk membincangkan dengan lebih terperinci lah dari segi watak, chemistry kita nak bergabung, macam mana plot cerita dan sebagainya kan. So it's very limited. So cuma Nora rasa Nora beruntung sebab Nora ada bersama dengan cast-cast yang sangat power kan, macam Chase Wazir sendiri, Nizam Zaidi and our director yang sangat-sangat talented, Nur Azlan Shah. So di situ kami betul-betul orang kata discuss lah setiap scene, okay, macam mana nak nampak. Because cerita ni dia macam, kalau first orang nampak macam apa, macam slow sangat ni. Tapi slow tu sangat penting untuk betul-betul anda tengok, bila anda flashback balik, oh, this is actually what happened. Background story dia kat situ. Background eh? Story di situ. Macam mana Nur boleh bawa watak ni beza-beza? Sebab kali ni kalau tengok, okay, tukar watak tu lain tu. Bila time awak betul-betul nampak ni comel, baik je kan, bila time yang tu tiba-tiba berubah gitu kan. So memang ada dalam diri awak ke benda-benda cantik sebenarnya? Sejujurnya saya rasa setiap manusia di muka bumi ini memang ada kesaikuan diri lah, sedikit lah dalam diri, you know. Tapi cuma dia nak tunjulkan ke ataupun tidak. Macam Nora, Nora tunjulkan. Maksud Nora, Nora memang selalu tengok all this psycho thriller, one of my favourite movie kan, psycho thriller movie ke, ghost story ke. So Nora ambil sikit-sikit di situ lah, macam mana nak nampak tak terlalu over tapi sesuai dengan watak Ayu tu. Macam tu. Dia from sebab cerita ni, plot cerita ni sangat ringkas, sangat cepat, sangat direct. So dia tak tunjuk mana datangnya, macam mana Ayu dia sebenarnya, how dia brought up, daripada mana dia datang. So kita tak boleh tunjuk over sangat lah. Di situ je lah kita buat watak yang sebelum dan juga selepas, so that orang macam nampak macam, oh okay okay, boleh lah relate sikit-sikit kan, tak terlalu berbeza yang sangat ketara lah macam tu. Tapi Nora nampak berbeza lah. Dia punya watak masa baik, dia baik, dia baik betul. Okay Nora, sedikit kita nak tanya. Sebab tadi Nora pada awal mengatakan bahawa seni ni antara benda yang penting macam nak bagi orang tahu pasal masalah mental semua. Betul, kan ya. Dekat luar sendiri, Nora ada pengalaman ke, ataupun ada cerita-cerita mana-mana yang ada mengenai masalah mental, depression ke, anxiety semua, ada sendiri ke pengalaman tersebut? Sebenarnya masalah-masalah ni memang actually kita berlaku di keliling kita without kita realise ataupun tidak. Ada juga di kalangan kawan Nora dan sebagainya. Tapi itulah, macam bagi Nora, kita semuanya masalah sekarang ni kita hanya menengok benda sambil remeh. For example, kita tengok kat news, oh dia bunuh isteri dia semua, macam oh kenapa eh, okay dah kita biar kat situ. Patutnya kita kena fikir kenapa, permulaan macam mana, macam mana kita nak tandangi masalah ni, you know. Macam bila terjadi pada diri Nora sendiri, my family members kan, Nora rasa betul kecil. Tapi bila Nora fikir balik, it's actually something big tau kalau kita biarkan. Macam
bila kita dulu-dulu, zaman dulu-dulu, bila kita tanya mak kita, kita nampak hantu ke apa contohnya kan. Macam, Mama, Farah nampak hantu. Macam orang nampak hantu. Memang bukan kata macam, alah bacalah doa tu lah. Banyak mengelama tengok cerita hantu banyak sangat. Baca ayat kursi semua. Kita pun macam, okey, baca ayat kursi. Betul tak? Itu akan kita punya jawapan pada mak kita. Tapi bila recently, one of my child datang ke saya kata, Mami, I saw ghost. Last night, I couldn't sleep. So, kita kan guna method apa yang mak kita buat lah. Korang ni, tu lah, watching too much movie, tak baca bismillah semua. So, cuma jawapan dia tu yang bagi dekat saya buat saya terkejut. Macam dia kata, I knew it. You don't trust me, you know? So, dia kata, I will never tell you anything after this. And dia macam sedih. So, dia macam terus walk away. So, saya rasa macam, okay. Maknanya budak zaman sekarang ni, diorang tak boleh kita cakap macam benda-benda tak percaya. So, diorang tertekan. So, bagi saya, itulah permulaan yang kita tak nampak. Dia macam tertekan, dia akan rasa tidak confident dengan diri dia. So, bagi saya, parents nowadays kena ada knowledge lah. Pasal benda-benda macam ni, you know. Kena bercakap tu, kena pandai, kena bertapis. Even not only parents lah. Kita punya media sosial keliling semua pun kena ambil benda ni serious. You faham tak? Like, for example, like celebrity itself. Kita ada... Kita ni memang sangat penting lah kan, apa yang kita share contohnya. Macam orang myself, of course, I ada depression, I ada anxiety sometimes, you know, based on my problem, family problem or whatever. Tapi, no, cepat-cepat channelkan kepada benda yang positif, you know, I share with my family members and then, you know, I read a lot of books, how to deal with it. So, cuma ada di kalangan celebrity kita yang dia share kat media sosial. Bagi Nora, bila dia share kat media sosial tu, okay. Tapi dia kena juga share apa conclusion dia. Macam dia nak buat. Macam dia nak buat untuk menangani masalah tu supaya okay. So, orang boleh ambil advice tu dan jadikan untuk mereka buat apa. So, kalau cakap share je mereka ada anxiety, so apa diorang akan buat selepas tu macam, kan? Macam Nora sendiri, kalau masa dia, Nora cakap ada anxiety, depression ni, adakah sebab media sosial tersebut? Sebab Nora pun memang menjadi tumpuan kat media sosial kan? Disebabkan oleh media sosial ke, komen-komen ke atau benda lain sebenarnya? Benda lain. Sebab bagi Nora, one thing that I learn daripada kehidupan ni, nobody responsible for your own happiness now. Okay, you yourself. If you want to change, you change for yourself. You jangan ubah kerana orang. So, bila you ubah kerana orang, bila orang cakap buruk pasal you, tu you kecewa. You macam, kenapa? Ada try, ada buat terbaik lah sebab tu. So, bagi Nora, apa yang netizen cakap semua, Nora takkan ambil kisah. I mean, it's okay for them to say anything. Tapi, it doesn't matter that you have to like it. You boleh accept and adapt to it. But tak payah nak terasa kena sangat, suka pun. Terasa sangat pun tak perlu. Tapi kalau macam tadi, kalau bukan masa media sosial, sebenarnya anxiety and depression ni datang daripada mana sebenarnya? Daripada pekerjaan, daripada kita fikir kita dah 40, anak dah 3. Okay. Macam apa lagi kita nak achieve dalam life to make sure that diorang ada hidup yang selesa. Kerisauannya agak normal jugalah agak sebenarnya. Normal. Tak ada yang berat-berat sikit macam takut apa-apa ke tak ada? Untuk Nora tak ada. Tak ada. Manalah tahu. You rasa normal? Risau pasal family tu besar tau. Sama lah. Semua orang risau pasal family. Siapa yang berterkejut dengan family rasanya mesti akan risau kan, kerisauan. Betul, so betul. Tapi terkawal lah. Tak ada masalah untuk Nora. Terkawal, insyaAllah. Because surrounding tu very important kan. Your support system tu kena penting lah. Maknanya cara you nak memastikan bahawa you jaga diri you sendiri, you berkongsi dengan yang dekat-dekat lah. Berkongsi yang dekat-dekat. Banyak membaca lah tentang macam mana nak mengatasi masalah ni. Okay, sedikit selain daripada kancung, apa lagi untuk tahun ni? Lagi berapa bulan? Ada lagi 5 bulan lagi kan? Apa lagi yang kita boleh nantikan daripada Nora? Okay, Nora selepas kancung akan tayangkan di Astrofest 11 Ogos ini. Nora juga ada filem bersama dengan Profesor Razak Muhyiddin. Dan juga selepas itu insyaAllah ada satu lagi filem. So, itulah masa sekarang tu je lah kot. Okay, sebab kita nak fokus dengan family juga kan. So, that will be all for this year. So, apa Nora akan update kepada anda semua. Dan terima kasih kepada rakan media termasuklah you. Thank you so much for coming. Okay? Sikit je. Saya ni nak tanya dia dulu lagi. Sebab Nora sentiasa nampak awet muda. Okay. Awet muda. Macam watak-watak yang muda-muda je. Sedangkan usia sebenarnya dah meningkat sikit kan. Bila agaknya nak mencuba watak yang mungkin perlukan make up nampak tua ke semua tu? Ada tak ada terasa nak buat watak tu satu tu? Ada. Boleh je. Tapi cuma orang kata tu lah cakap. Production ataupun maybe TV station ataupun maybe director. Dia tak boleh... orang kata dia tidak boleh melihat seseorang itu dan berfikiran untuk mengubah orang tu kot. Bagi saya macam dia nampak I cute, okay, watak itu yang bagi kat I tu je lah. Macam tu. Kalau jahat ke garang ke ganas pun tetap cute kan? Sebab tu bila Tinkerbell bagi I watak psycho ni, I macam thank you at last. Tapi tetap cute. Itu terlibat apa. Okey lah, kalau tu maknanya you berani nak cuba, cuma tunggu masa yang orang tawarkan lah. Ya, betul. Nora, terima kasih banyak. Good luck untuk Kak Jong. Thank you so much. Kita jumpa lagi Nora. Jumpa lagi, insyaAllah. Bye. Terima kasih Nora. Bye. Assalamualaikum. Encik Nurul tak ada dekat sini. Saya rasa awak dah salah rumah ni.